Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumila. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumila. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumila. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu
ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام. الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام. الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام. الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب
وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة
Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumila. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumila. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kehadrat ilahi, justeru dengan inayah dan kurniaannya dapat pada kami sama majlis virtual ini. Bagi memberkati majlis pada malam ini, kita akan mulakan dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukraan dan segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis pada malam ini, kami mohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Dan kami pohon perlindungan dengan Engkau dari melakukan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut, serta memuliakanlah diri kami dengan ketakwaan dan keindahan diri kami dengan kesihatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.
Pertama sekali, tahniah kepada para hadirin hadirat sekalian kerana setelah sudi meluangkan masa anda untuk menyertai majlis ilmu dan yang akan disampaikan sebentar lagi oleh penceramah jemputan kita pada malam ini, iaitu Al-Fadil Ustaz Wan Da'i Wan, seorang pendakwah yang tidak asing lagi bagi kita. Sedikit latar belakang mengenai Da'i Wan ialah beliau berasal dari Kapar, Kelang, Selangor, Darul Ihsan dan mendapat pendidikan di Universiti Islam Antarabangsa UIA, Gombak, Selangor. Tanpa berlengah lagi, majlis dengan sukacitanya menjemput Da'i Wan bagi menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Cara Meningkatkan Motivasi Belajar bersama sesama ODL. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih pengurusi majlis. Haykum bi tahiyatul Islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi azza wa jalla wa ala alihi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaifa halakum jami'an? Apa khabar kalian semua? Semua sihat ya? Pengurusi majlis sihat ya? Sihat. Brother Wan kita, lebih kurang je nama dan saya. Juga barisan komiti yang bertugas semua sihat ya? Kita live dekat StreamYard malam ni. Dia keluar dekat mana? Dia keluar kat YouTube juga. Dia keluar kat Facebook. Ya. Keluar dekat mana? Atau kita live Keluar kat YouTube. Live YouTube kalian? Ya. YouTube apa tu? Brother One kita. Explain dekat YouTube mana? YouTube LPI. Okey. Sebutkan sepenuhnya. LPI tu? LPI. Sekejap. Okey. Sudah. Sudah. Tak ada. Okay. Maaf ya. Kepada siapa-siapa tu LPI UiT MPG pas gudang. Alright, kepada semua yang sedang menonton YouTube ni, live ni, we do hope that kalian semua boleh share, sebarluaskan majlis ilmu kita pada malam ni untuk manfaat bersama dan untuk juga kegunaan bersama dan juga untuk faedahnya bersama-sama, insya-Allah. Alhamdulillahilladzi ba'atha nabiyyin mubasysyirin wa munzirin wa anzala ma'amul kitaba bil haqqi min rabbil alamin. Ashhadu saya nak saksi wa nashhadu kita juga semua sepatutnya sama-sama nak saksi la ilaha illallah, tiada Tuhan yang lain melainkan Allah. Wa ashhadu, sekali lagi saya nak saksi wa nashhadu, kita semua juga sepatutnya sama-sama nak saksi anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Muhammad itu adalah hamba-Nya dia dan pesuruhnya dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Faya ibadallah, maka wahai hamba-hamba Allah, ittaqullah, bertakwalah kalian semua kepada Allah. Usikum, daku wasiatkan wasiat ketakwaan ini untuk diriku, bitaqullah, untuk kita sama-sama bertakwa kepada Allah. Faqad fazal muttaqun, maka itulah ia menjadi bukti orang yang beriman masih lagi berbaki di atas dunia pada hari ini. Okey, tuntasnya first and foremost, pertama-tamanya syukur kehadirat Allah atas limpahan kurniaannya. Allah memberikan izin dan peluang juga ruang untuk kita bertemu pada malam ini. It's really an honor to be with you guys, and I do hope that kehadiran saya pada malam ini really boleh berikan sedikit meaning ataupun makna dalam life kalian as a student dekat UiT MPG. And dalam masa yang sama juga, we do that majlis ilmu malam ni, Allah is everything, Allah mudahkan semua. And saya juga berharap yang apa yang saya sampaikan malam ini menjadi titik tolak untuk setiap satu antara kalian lakukan anjakan paradigma pada diri kalian sendiri. We'll always be ingat, tak ada orang yang boleh motivasikan diri kita ni melainkan dengan keizinan Allah yang pertama, yang kedua dengan usaha penerimaan dan keterbukaan yang datang dari diri sendiri. Will always be, kalau nak cerita pasal motivasi, the key is in your hands. Kunci itu ada dekat tangan kalian. Kalian yang pegang kunci itu. Dan kalau kalian tak buka mangga yang di dalam hati dan di dalam fikiran atau di dalam diri itu, maka sampai bila-bila dia akan terus terkunci. Dan kuncinya ada dekat tangan masing-masing.
Kuncinya ada dekat kudrat, kudrat masing-masing. Ada dekat daya atau kehendak masing-masing. Jadi sebenarnya untuk motivate diri sendiri, lagi-lagi nak belajar secara online. In this, our life right now, new era, we live in an endemic. Kita tinggal dalam kehidupan endemik sekarang. And this is a new way, ataupun this is a new lifestyle to all of us. Even saya sebagai seorang penceramah, lagilah kalian sebagai seorang students. So this is a new way, ataupun this is a new lifestyle yang kita kena go through. So right now, the key is in your hands. Kunci tu ada dekat tangan setiap satu antara kalian. Yang kalian wajib buka mangga tu atau lock tu yang ada dekat dalam diri kalian sendiri. Tapi macam mana nak timbulkan daya tu atau nak timbulkan kehendak tu? Kadang-kadang rasa malas sangat kan. Kadang-kadang rasa malas sangat nak go through all the subjects. Kadang-kadang rasa berat sangat. Guys, kalian tak tahu sebab kalian as a students. One day ahead, in the future time, sampai satu masa, whenever kalian dah grad daripada universiti ataupun ITM tempat kalian belajar sekarang, even sekarang saya rasa ada je antara kalian yang rasanya dah terduduk bila tahu tanggungjawab rupanya banyak. Kadang tanggungjawab sebagai seorang abang, kadang tanggungjawab sebagai seorang kakak, kadang tanggungjawab sebagai seorang adik. Apa? Ingat adik tak ada tanggungjawab bila tengok abang dia tak function. Bila tengok kakak dia tak berfungsi seperti mana yang sepatut mak ayah harapkan, maka adik juga boleh menjadi harapan. Setiap satu antara kita sekarang pegang kunci tu untuk motivate diri kita sendiri. Tapi tak ramai di antara kalian yang tahu yang kunci tu berada di tangan ataupun dalam diri sendiri untuk buka mangga tu sendiri. Sebab korang tak nampak lagi korang punya visi dan misi kehidupan korang afterwards, in the future time. Bila korang tahu dalam masa ke depan nanti korang ada big responsibility, tanggungjawab yang besar sebagai seorang abang, sebagai seorang kakak, sebagai seorang adik, untuk change your own family life right now. Saya percaya setiap satu antara kalian akan pulun untuk belajar. Sebab apa? Sebab ilmu itu akan menentukan kalian become somebody in the future. You guys definitely gonna be a respectable person when you have a knowledge in future time. And Allah yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah akan angkat dalam kalangan orang yang beriman. First, have faith towards Allah. Sebab Allah akan angkat darjat dalam kalangan orang yang beriman. Dan dalam kalangan orang yang beriman tu, mereka pula yang berilmu. Ini orang yang Allah akan letakkan mereka di kedudukan darjat yang special satu hari nanti di masa depan. Beriman dengan Allah dan berilmu. Dengan ilmu akhirat dan juga keduniaan. Mereka ini yang akan diangkat oleh Allah. Pelajar-pelajar UiTM, PG, Pasir Gudang, semua yang sedang mendengarkan saya malam ni. Apa yang saya sampaikan malam ni tak ada skrip langsung. It is directly from my heart to all of you tonight. And I do hope setiap kelancaran patah perkataan atau bicara saya pada malam ini sebagai perantara untuk memberi suntikan kesedaran pada kalian. Menjadi titik tolak akan menambahkan kesedaran setiap satu antara kalian semula. Hari ini yang menyebabkan kita ataupun kita demotivated because of kita tak nampak kita punya responsible lagi. Kita tak nampak yang sebenarnya there is nobody else yang sebenarnya layak untuk diharapkan melainkan kita sebagai seorang anak untuk berbakti semula pada ayah dan ibu nanti. Atau untuk ubah kita punya family hari ini. It's on us, guys, girls. Rasa? Kamsahamnida. It's on us. Ya, saya tahu. Rambut saya macam Lee Min Ho.
Tapi penyampaian saya macam Buya Hamka. Jangan ketawa. Jangan ketawa. Fokus. Okay. Guys and girls, kalau korang tak nampak lagi yang sebenarnya korang nanti adalah orang yang akan galas bebanan tanggungjawab sebagai seorang anak, sebagai seorang manusia untuk bimbing kehidupan kalian sendiri nanti di masa depan. Kalian akan nampak betapa pentingnya untuk kalian mencari ilmu sekarang. Tak perlu cerita medium apa. Right now the medium that we use ataupun kita punya main medium to gain knowledge hari ni dengan this live StreamYard ODL ke apa dan sebagainya hari ni, this is just part of the medium, the way for all of you to gain that knowledge. But the main thing is you must have the knowledge, because Allah akan letak kalian nanti dekat masa depan to become a respectable person, to become somebody in the future. It depends on the knowledge that you achieve ataupun the knowledge that you try to search ataupun try to find hari ini bermula daripada sekarang. The more knowledge you have, semakin berpeluang tinggilah untuk kalian become somebody in the future. But right now, kalau kalian sia-siakan masa yang ada, even dengan the way of usage, our usage untuk gunakan digital platform hari ini to gain knowledge, is just become an excuses untuk avoid from gain the knowledge itself. Such a waste, guys, girls, such a waste. Untuk seorang penuntut ilmu, dia tidak pernah kisah bagaimana cara untuk mendapatkan ilmu. Even hari ini sebenarnya dengan ODL lebih mudah. Duduk dekat mana-mana. Pakai sahaja baju Melayu. Dan di bawah pakai kain pelikat. Nobody knows. Except kalau tiba-tiba mak panggil kena keluar daripada bilik. Yes, terbongkar rahsia pakai kain pelikat. Sebenarnya, untuk ODL, yes, we do we do understood that. Kita betul-betul faham. Kita faham berkenaan dengan certain line network problem yang happened. Yalah, telco semua sama Celcom, Digi, U-Mobile, Qtalk, semua sama je sebenarnya. Lebih kurang sama rata. Sometimes memang ke laut biru paling dalam dia punya coverage tu, kan? It's okay then. It's okay. Sebab apa? Kalau kalian bersabar ketika menuntut ilmu, itu bahagian daripada kefahaman nak masuk. Ataupun bahagian daripada diri akan mudah untuk mendapatkan kefahaman. Bahkan kata-kata ulama' dulu, semakin kita belajar, semakin kita pening, itu tanda ilmu masuk. Semakin kita belajar, semakin kena bersabar dengan ilmu tu, itu tanda ilmu masuk. Kata ulama' dulu. So sepatutnya kan, korang kena gembira gila dengan ujian yang korang go through hari ini untuk strive that knowledge dekat UiTM. Whenever your lecturers sampaikan pembelajaran ataupun sampaikan pelajaran ataupun sampaikan anything, any infos, any knowledge, dan kalian rasa mencabar gila, cakap gila pula, fine, mencabar sangat dengan ODL, means that the harder the way to gain that knowledge, the more meaningful it is. Faham maksud saya? Semakin susah atau mencabar cara kalian untuk mendapatkan ilmu, semakin akan bertambah makna ilmu tu bila masuk dalam diri kalian. Rata-rata ulama' hari ini ataupun seorang manusia yang become an ulama' hari ini, they go through a lot of hardship. To be compared with us kita hari ni ODL dengan hanya duduk setempat dengan bayar RM30 U-Mobile sebulan, dapat 30 gig, 5 gig hotspot. Macam mana saya boleh tahu? Ya, saya penggunanya.
So kita mudah nak dapatkan ilmu hari ni dengan cara ataupun dengan kesenangan hari ni untuk mendapatkan ilmu. We are far away, guys. We are too far away to be compared with an ulama, how they go through the hardship to gain the knowledge, to make themselves to become an ulama. Hari ini rata-rata maximum ataupun max subject untuk pelajar universiti per semester is 8 subjects. Jaranglah kalau ada nak buat sampai 10 subjek satu semester, jarang lah. Basically rata-rata maximum. Ke ada antara kalian yang one berapa subjek semester kali ni? 6 rasa 6. 6, good. Al-Imam, nanti dulu. One, go through 6 subjects dekat UTM sekarang, dekat dia punya course. And he go through 6 subjects for per semester, which is roughly around 6 months. Betul ke? 6 bulan? 4 bulan? 4 bulan, 6 subjek. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah rahmatun wasi'ah, satu hari 12 subjek. Al-Imam An-Nawawi. Ya. Al-Imam An-Nawawi, dia punya hobi kan. Dia punya hobi waktu dia jalan-jalan, lepas habis subjek, lepas dia nak pergi kelas subjek itu lagi kan. Tak miss lah dalam live Imam Nawawi dalam satu hari tu, dia daripada kelas pertama nak ke kelas kedua, nak ke kelas ketiga, dia sambil berjalan ke kelas kedua tu, dia tangan dia tak habis tulis apa yang dia dapat daripada kelas yang pertama sampai masuk ke kelas kedua. Cara atau style Al-Imam An-Nawawi, betapa dia betul-betul mencintai ilmu dan dia betul-betul nak dapatkan ilmu tu. And because of that hardship yang kita nampak, wow, amazing, he become somebody in the young age, 45 tahun meninggal, tapi karya dia, ya Allah, Al-Imam An-Nawawi, karya dia satu dunia rujuk hari ini. Al-Imam An-Nawawi meninggal pada usia muda 45 tahun, tapi satu dunia merujuk karya dia. Al-Imam An-Nawawi 12 subjek, 12 mata pelajaran satu hari. Dan Al-Imam An-Nawawi juga itu kita tengok Al-Imam An-Nawawi, belum tengok guru dia lagi, Al-Hafiz Al-Muziri. Pernah dekat madrasah dekat Kahirah, Al-Imam An-Nawawi, dia kata dia share tuan guru dia Al-Hafiz Al-Muziri. Sebab punyalah cintakan ilmu tu. Dia duduk dekat tingkat atas, teratak dia macam madrasah kan, madrasah ada tingkat bawah, tingkat atas selalunya kan, belajar sekolah tahfiz, tingkat atas, tingkat bawah. Jadi Al-Imam An-Nawawi duduk dekat atas, tuan guru dia duduk kat bawah. Setiap kali dia terbangun pada waktu pagi, tak pernahlah dia nampak dekat bahagian bawah tu gelap. Setiap hari dalam setiap malam pada pagi dia terbangun, dia akan nampak bahagian bawah tu penuh dengan cahaya. Kadang dia kata dia cuba mengintai daripada sisi tangga. Bila dia mengintai daripada sisi tangga, dia nampak tuan guru Al-Hafiz Al-Muziri masih lagi sedang menelaah kitab dan hanyut dengan ilmu pada waktu pagi. Di saat semua orang tengah tidur. Even kata Al-Imam An-Nawawi, waktu makan pun dia masih berdiskusi pasal ilmu. Cuba kalian tanya diri kalian, time ODL lah lapar. Dah lapar, stres, tension, depressed, lapar. Semua nak pakat nak jadi hak. The way seorang manusia menjadi seorang ulama, iaitu orang yang hebat dengan title dia, dengan diri dia, adalah dengan ilmu dia, adalah kerana kesusahan yang dia go through
That's it. So hari ini, pada pandangan saya, dengan medium digital platform hari ini, pembelajaran secara online is much more easier. And what is the best thing is, much more easier. And bila ada certain error atau certain network problem tu menyebabkan kadang-kadang lecturer ni ajar macam tak dapat nak tangkap, tak dapat nak sampai, itu sepatutnya daripada sisi korang kena gembira gila. Korang kena gembira dengan ujian tu. Korang kena gembira dengan kesusahan tu. Kalau dengan kesusahan yang korang dapat tu menyebabkan korang makin nak cari gali apa dia yang lecturer sedang sampaikan tadi, yang tersekat-sekat tu, korang tak tinggalkan tapi korang sebaliknya mencari tahu balik. Korang nak dapat tangkap, usaha itulah yang akan membuatkan ilmu tu nanti dapat korang akan faham benda tu dan dia melekat lama. Berbanding dengan seorang yang dia terus ada direct dapat ilmu tanpa kesusahan. Berbeza dengan orang yang dia dapat ilmu daripada cara kesusahan. Sangat berbeza. Orang yang dapat ilmu melalui jalan kesusahan, ilmu yang dia dapat tu akan memberi makna pada diri dia. Percayalah kata saya, sebab itulah jalan ulama. Hampir rata-rata ulama hari ini, sampailah sekarang guys and girls, sampailah sekarang hari ini. Sebab itu mereka menjadi seorang ulama, because of the hardship. You know what? Kesusahan itu mendatangkan makna betul, meaning, atau mendatangkan korang, okey, tak dapat tangkap ni, kita kena ambil tahu. Cuba lagi setongkar. Ya benda habis nanti datang approach balik lecturer. Apa yang lecturer sampaikan tadi? Saya terlepas poinnya. Benda tu akan buat korang dapat ilmu yang betul-betul memberi kesan dalam diri korang. Jadi sebenarnya pada pandangan saya, dengan kesusahan yang korang go through daripada ODL online hari ini, ODL hari ini, sebenarnya it is a great opportunity untuk korang merasa kesusahan payahnya mendapatkan ilmu tu. Biar ilmu yang korang dapatkan itu semakin dia berkesan dalam diri korang. Dan semakin korang akan ingat, sebab korang nak dapatkan ilmu tu susah. Dia berbeza tau kalau kita dapat sesuatu dengan cara yang senang atau kita mendapatkan sesuatu dengan cara yang susah, betul tak? Kita akan lebih ingat. Contoh, satu hari nanti punyalah penat kumpul duit, nampak? Susah kumpul duit sebab nak beli kereta. Akhirnya berjaya beli kereta Nissan Skyline GTR 35. Because of the all deposit 50,000 kumpul deposit 5 tahun kerja nak beli GTR. Dan bila korang dah kumpulkan punya susah macam tu dan korang dapat dapat beli pada akhirnya, contoh, korang akan sayang betul. Dan GTR itu kalau dapat akan memberi kesan dalam kehidupan korang. Macam itulah perumpamaannya bila kita dapat sesuatu daripada jalan yang kita go to kesusahan. Dan rata-rata hari ini seorang manusia menjadi ulama, semuanya go through jalan yang susah. Semua. Ulama, diorang punya punya sanggup susah tu, maksudnya diorang sampai kedekut tau dengan masa. Ulama kedekut dengan masa. Waktu nak makan, waktu dengan minum, Al-Imam Samsul Al-Asbahani, salah seorang pakar ataupun tokoh dalam bidang fiqh mazhab kita, Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah rahmatul wasi'ah. Al-Imam Samsul Al-Asbahani, kalau diberikan makanan, kalau diberikan minuman, dia fikir sampai tahap tak nak makan banyak.
Tak nak minum banyak. Sebab apa? Sebab nanti dia akan rugi masa spend dekat tandas, dekat toilet. Seriously, guys. Makan je lah. Kalau kita, makan je lah. Apa masalahnya? Tapi Al-Imam Samsul Asbahani, dia risau kalau dia makan banyak, nanti dia banyak spend masa dekat tandas. What? Makan je lah. Kalau makan je lah, itu maknanya kita punya different level IQ ataupun cara pemikiran kita is too far away with them. Cara ulama berfikir, mereka tak nak rugikan masa. Mereka tak nak rugi dengan masa. Mereka kedekut dengan masa. Dia kata dekat sambung dia, kalau aku minum banyak air, nanti aku banyak ke tandas. Dan bila aku banyak ke tandas, rugi masa aku untuk membaca, rugi masa aku untuk menulis. Wow. Kalau tak rasa dalam lagi dalam ataupun tak rasa mencucuk dalam diri masing-masing, tak tahu. Kalau tak rasa insaf lagi, tak tahu lah bila dengar ni. Al-Imam Samsul Al-Asbahani, Al-Imam Ibn Rajab Ibn Hanbal, kata Al-Imam Ibn Aqil, anak murid Al-Imam Ibn Rajab, dia kata tuan guru dia, ketika hamba sahaya bawa sekeping roti kering, bukan sekeping, lebih kurang lah beberapa himpunan roti kering, Al-Imam Ibn Rajab kita kalau ada biskut dekat depan kita, kalau kawan kita bawa, makan je sambil study. Tapi Al-Imam Ibn Rajab, dia kata kalau aku makan roti kering, apa aku nak buat dengan roti kering ni supaya aku boleh jimat masa dan aku boleh terus sambung study. Wow. Al-Imam Ibn Rajab. Guys, kalau kita ada roti kering, just take it. Baca bismillah, baca doa, makan. Cecar dengan TO. Sedap kot. Tapi Ibn Rajab tak fikir macam kita fikir. Tak. Dia kata kalau aku makan roti kering ni, kalau aku makan dalam keadaan kunyah nanti, roti kering ni, nanti kekunyahan, bila aku kunyah roti kering itu akan mengganggu fokus atau tumpuan aku untuk menghafal isi dalam kitab. Al-Imam Ibn Rajab. So, aku rasa lebih baik dengan cara begini. Aku cecahkan roti kering ni di dalam air kosong. Biar dia lembut supaya nanti akan jimat masa aku untuk kunyah roti kering tersebut. Dan sementara aku menunggu roti kering tersebut untuk lembut, aku boleh sambung khusyuk membaca buku atau membaca kitab. Al-Imam Ibn Rajab Ibn Hanbal. Deep, sangat deep. Deep, guys. Oh my God. That's why they become an ulama. They become somebody really, admirable person. And even hari ini sampai nama mereka disebut oleh saya ke hadapan kalian semua. How amazing it was, kan? Sampai namanya disebut oleh saya kepada kalian. Turun-temurun. Lepas ni kalian pula akan kongsikan pada kawan-kawan. Dengar Dak Iwan bagi tazkirah. Korang ni aku tengok semakin lama dan semakin sesat ni. Kau dengar tazkirah aku ni, aku dapat daripada Ustaz Dak Iwan. Apa? Kata Dak Iwan, kisah ulama' dia share malam tu, bagaimana ulama' susah payah mencari ilmu. Korang pun kena buat yang sama. Jadi Ustaz pula menggantikan tempat saya selepas ni. Cerita kisah Al-Imam Ibn Rajab ni. Cerita kisah Al-Imam Samsul Al-Asbahani. Punyalah. Jaga masa. Tu. Maksudnya apa? Maksudnya diorang go through kesusahan tu. Maksudnya diorang go through kesusahan. And semakin payah untuk dapatkan ilmu tu, semakin naik darjat diorang. Jadi korang, kunci dia itu untuk motivate diri korang. Semakin susah untuk korang dapatkan ilmu, dan korang dapatkan juga,
semakin tinggi darjat korang di sisi kawan-kawan yang lain. Kalau tak percaya, kata saya, buat lepas ni. Kalau korang susah untuk dapatkan ilmu tu, lagi-lagi dengan ODL hari ni, memang frustrated, memang tension, tapi kalian dapatkan juga ilmu tu, percaya kata saya, you're gonna become somebody in the future. Tak percaya, tulis dalam diary masing-masing malam ni, 8.37 malam, tarikh sekian-sekian, Ustaz Dai Wan bagi tahu. Macam mana? Betul tak aku jadi kalau aku buat macam mana Dai Wan kata? Sebabnya kalian, orang yang berada dekat depan kalian tengah berkongsikan sesuatu hari ini adalah orang yang sama pada waktu dulu. Di sebalik tabir semua orang tak nampak, di sebalik populariti Dai Wan. The title of the Dai Wan. Saya become well known among of the students hari ini antara daripada kalian semua. There was a lot. There was a lot of hardship as I go through selama ni, guys. Yes. And right now, I'm in front of you to share what I have gone through previously in my life. Guys, girls. 6 jam, 2 jam. 30 euro. Jelas. Saya ingat lagi waktu dulu ketika saya kerahkan diri saya waktu zaman belajar kat pondok dulu. Saya pernah untukkan hampir 2 minggu daripada pukul 7 pagi sampai pukul 2 pagi. Saya ingat lagi kitab Tauhid, kitab Kharidatul Bahriyah. Pasal pening tu jangan cerita. Time saya zaman student macam korang dulu, saya nak hafal dia. Ya Allah, guys, girls. It takes a lot of time. It takes a lot of work juga nak hafal satu kitab tu. Dan pening, serius pening. Kalau kita nak mendalami kitab Tauhid. And you know what? Dia kekal dalam ingatan saya sampai sekarang. Sebab kesusahan yang saya cuba go through untuk dapatkan ilmu tersebut. And sampai sekarang, dan itulah menjadi paksi kekuatan diri saya hari ini. Saya dah laluinya kalian. And this is the time for you guys pula. Saya dah deliver benda ni malam ni. Kuncinya ialah, sebagai student, tak sepatutnya ada persoalan-persoalan yang korang kena frust, all the obstacle ataupun hardship yang korang kena go through untuk dapatkan knowledge. Sepatutnya benda tu tak langsung menjadi satu excuses tau, tapi sebaliknya menjadi satu kegembiraan pada diri korang kalau korang betul-betul penuntut ilmu. Tapi dia akan menjadi masalah kalau korang bukan penuntut ilmu. Korang duduk dekat UiTM tu bukan untuk menuntut ilmu, percaya kata saya, dia akan jadi masalah. Sebab niat korang bukan pada tempatnya dan bukan pada jalannya. Kalau korang betul-betul penuntut ilmu, korang akan betul-betul buat dan dapatkan walau apa pun kesusahan untuk raih ilmu tu. Dan percayalah kata saya, dengan kesusahan yang korang go through untuk dapatkan apa yang lecturer sampaikan nanti, dia akan bagi kesan pada diri korang. Dan juga dia akan membuatkan korang lebih kuat ingat terhadap poin tersebut. Jelas? Jelas tak semua? Right now,
Apa yang perlu diperbetulkan dalam pandangan diri masing-masing. Betulkan cara fikir masing-masing. Apa dia? Gembira dengan rasa susah untuk dapatkan ilmu sekarang. Siapa yang dia gembira dengan rasa susah untuk dapatkan ilmu sekarang, means that you are on the right track. And siapa antara kalian yang tak rasa gembira dan rasa frust dengan kesusahan yang ada untuk dapatkan ilmu sekarang menggunakan medium ODL hari ini, you are on not the right track. Please correct it. Betulkan ia sebelum terlambat. Jangan sia-siakan waktu yang kalian ada sekarang untuk menjadikan kalian become somebody in the future. Masa akan tinggalkan kita. Kita mungkin akan tinggalkan dunia. Sebelum itu berlaku, manfaatkan masa kalian sebaik-baiknya seperti mana ulama memanfaatkan masa mereka. Al-Imam Ibn Nafis merupakan salah satu tokoh perubatan yang terkenal. Sambil mandi, waktu tengah mandi, waktu itulah dia menyelesaikan beberapa persoalan dalam fikiran dia tentang perjalanan darah dan denyutan nadi di dalam organ badan manusia. Kita waktu mandi apa? Lagu Hakim Rusli. Lagu Afiq Sazwan. Layu di Hujung Mekar. Sambil mandi. Tapi ulama Al-Imam Ibn Nafis sambil mandi menyelesaikan persoalan-persoalan tentang perjalanan darah dan denyutan nadi. Kita sambil mandi, hello, it's me, Adel. Dia hello bilik dia punya member sebelah yang tengah mandi dekat kamar sebelah, dekat bilik mandi sebelah. Lepas tu yang member bilik sebelah tu pun sambung. Maka satu bilik berjemaah menyanyi sama-sama. Masih lagi tak rasa insaf, tak tahu nak kata macam mana. Tu ulama. Sambil nak makan, fikir dulu. Kita makan, sambil bila order makan, minum, paling penting ialah menu. Paling penting ialah menu. Menu. At least ialah chicken chop, Pak Mak Western. Contoh. Okey. Dapat tangkap? Lagi siapa? Betul, tak minuman perlu ada dulu, ya. Roughly kalau dalam kepala kita extra Joss. Come on lah guys, extra Joss, come on lah. Paling penting ialah menu dulu. Ulama, paling penting ialah macam mana aku nak study sambil makan. Itu cara ulama fikir. Kita, waktu makan is waktu makan. No more study. Cukuplah hidup dengan study je. Asyik nak study je. Makan-makanlah. Study. That's us. Harap saya membantu. Jom kita buka sesi Q&A. Ada apa-apa persoalan tak nak tanya? Silakan. Bismillah. Kita mulakan sesi soal jawab dengan soalan pertama daripada sahabat Muhammad Irfan Haikal bin Muhammad Rashisam. Ustaz, ada tips untuk kita sentiasa rasa suka untuk mencari ilmu tanpa rasa terpaksa? Macam mana? Ulang balik. Wan? Ustaz, ada tips tak untuk kita sentiasa rasa suka
untuk mencari ilmu tanpa rasa terpaksa? Thank you, Irfan. Such a beautiful question. Satu soalan yang beautiful. Irfan and others yang sedang mendengar pada malam ni, Allah menjadikan sawab, ya Allah berikanlah aku petunjuk untuk berikan jawapan yang tepat. Irfan, ada benda dalam dunia ni Irfan, kita tak boleh tunggu ikhlas nak kena datang, minat nak kena ada, baru kita nak buat satu-satu kerja Irfan. Ada benda dalam dunia ni Irfan, memang kena ada keterpaksaan, memang kena paksa diri dulu, dan nanti barulah insya-Allah dengan izin Allah dan dengan izin diri sendiri, ikhlas tu akan datang Irfan. Ikhlas tu akan datang, minat mungkin akan muncul. Dan andai katalah Irfan, kalau dua-dua tu tak muncul juga sebab terpaksa, it's okay. Sebab ada satu lagi yang akan datang. Fokus atau khusyuk akan datang. Kalau kalian tak percaya apa yang saya katakan ni, ambil subjek yang paling kalian tak suka, buka topik mana yang perlu dibaca sebab untuk esok, untuk quiz esok, topik tu yang akan masuk. Buka je dulu, baca lembaran yang pertama, kedua dan ketiga dengan secara paksa diri, baca, paksa. Percayalah kata saya, dengan lembaran yang keempat dan ke atas, kalian akan mula dapat khusyuk atau fokus daripada pembacaan itu. Walaupun minat tak ada, walaupun ikhlas tak muncul-muncul ialah sebab rasa terpaksa, tapi fokus akan tetap datang kepada mereka yang memberikan pandangan ataupun mata mereka melihat sesuatu benda. Tumpuan akan datang, walau ia dari sebuah keterpaksaan. Jadi apa dia nak cerita pasal tips rasa suka tu? Jawapan dia ialah dalam dunia ni Irfan, ada benda yang kita kena paksa diri dulu. Ikhlas tu akan datang nanti, minat tu akan datang nanti, khusyuk dan kefahaman atau fokus akan datang nanti. Cuba bayangkan kalau tak paksa diri Irfan. Kalau tak paksa diri, memang tak akan datang langsung ikhlas tu Irfan, sebab buku tu pun tak buka. Minat tu lagilah. Dan kau tak buka buku pun, mana nak datang, mana nak wujud minat tu daripada apa yang kau baca. Lagilah khusyuk dan fokus dan fokus. Apa? Buka buku pun tak. Faham Irfan? So, the key is start first. Take the first step. And yang lain akan datang nanti. Kalau tak percaya dengan kata-kata saya, cuba buat. Saya dah pernah go through lah. Korang akan go through apa yang saya go through dulu. Saya pun tak suka subjek Western yang saya belajar dekat UIA dulu. Pasal Islamic Westernization ideology. Ingat lagi. But saya ingat bila saya teruskan pembacaan saya, bila saya baca dan baca, dia semakin lama semakin saya khusyuk dan fokus tu datang. Akhirnya saya faham apa yang saya baca. Boleh? Moga membantu. Thank you. Alright, kita teruskan kepada soalan seterusnya daripada saudari Izzah Atira. Salam Ustaz, bagaimana untuk bahagikan masa antara belajar dan mengalas tanggungjawab sebagai seorang anak apabila belajar di rumah? Okay, first kali Izzah, Allah minta sawab. Ya Allah berikanlah petunjuk untuk berikan jawapan yang tepat.
Izzah, definitely you kena buat jadual waktu you, jadual waktu study you, jadual waktu kelas you, and you must let family members know about it. Korang kena bagi tahu dekat family member, letak depan pintu tu Izzah. Letak jadual tu dah tulis buat hari ni Jumaat, Isnin sampai Jumaat, Isnin sampai Jumaat, Sabtu Ahad, apa jadual Izzah, letak depan pintu tu. Tak cukup lagi letak depan pintu abang. Diorang tak nampak lagi, letak depan pintu ayah dengan bilik ayah dengan ibu. Tak nampak lagi, letak depan pintu utama, Izzah. Ketika nak keluar pergi kerja, ayah ibu nak keluar pergi kerja kan, ada sliding door tu kan, letak kat situ. Tampal kat tengah-tengah tu. Ni jadual Izzah, tak ada seru. Tolong ketuk pintu, tolong tengok jadual Izzah di depan pintu sebelum berniat nak masuk ke dalam bilik Izzah. Jangan ganggu Izzah ketika Izzah sedang ada urusan ataupun ada kelas ataupun ada waktu study. Nampak tak jadual dekat atas ni? Tengok tanda seru. Tunjuk anak panah, tanda seru ke atas. Izzah kena bagi tahu family members berkenaan dengan jadual Izzah. Dan Izzah kena buat jadual dulu. Dan insya-Allah it will be fine. Nah? Dah, argument tu. Okay, kita pergi ke soalan ketiga daripada saudara Muhammad Fahmi. Ustaz, apa pendapat dan nasihat daripada Ustaz sendiri tentang adab dan akhlak ketika menuntut ilmu secara atas talian? Baik, terima kasih Fahmi yang dikasihi. Allah mendatangkan sawab. Ya Allah berikanlah petunjuk untuk berikan jawapan yang tepat. Will always be kalau ada satu orang yang deliver knowledge. Ingat ni, ini adalah bahagian daripada adab. Kalau ada orang sedang menyampaikan ilmu, you guys kena duduk berhadapan dengan mereka. Bukan sebaliknya. Badan straightforward berhadapan dengan mereka. Itu adalah adab ketika menuntut ilmu. Tidak membelakangi orang yang memberikan ilmu. Itu yang pertama. Lepas akhlak is definitely kalau ada certain benda yang korang tak puas hati dengan orang yang menyampaikan ilmu, ingatlah bahawasanya keberkatan ilmu itu, kefahaman ilmu itu, dia bergantung kepada keredaan Allah juga. Kalau kita ni melawan orang-orang yang menyampaikan ilmu Allah atau ilmu-ilmu yang memberi manfaat pada manusia, maknanya kita sedang melanggari keredaan Allah. Jadi ilmu itu yang membuatkan ilmu itu susah nak sampai, susah nak datang, susah nak lekat, susah nak faham. Will always be kalau ada apa-apa yang tak faham, korang kena santuni orang yang menyampaikan ilmu itu dengan baik walaupun dia tak bagus dalam menyampaikan ilmu. Kadang ada students di next level tau, dia lebih lagi advance daripada dia punya lecturer and rasa dia lagi pandai daripada dia punya lecturer. Yang dia dah tahu apa yang lecturer nak sampaikan. So he become arrogant. Orang yang sombong lagi lah jauh daripada nak menerima keberkesanan ilmu tu dalam hati dia dan dalam diri dia. Mungkinlah dia boleh ingat dekat fikiran dia, tapi percayalah kata saya, kalau ilmu tu sampai hanya dekat fikiran tapi bukan ke dalam hati, dia hanya akan diuntungi dengan keuntungan dunia tapi bukan akhirat. Apa maksudnya? Ilmu tu akan membuatkan dia untung dunia tapi sengsara akhirat. Macam tu lah, dia kurang dia punya analogi dia. Okay, lagi satu, selain daripada berhadapan, maksudnya korang cuba sebaik mungkin ketika ODL kan, tidak membelakangi bila ada kelas dengan lecturer. Stay fokus apa yang lecturer nak sampaikan, dan kalau ada pertanyaan minta izin untuk bertanya. Itu bahagian daripada adab lah. Adab. Sebab apa? Sebab kita nak orang yang menyampaikan ilmu tu dia macam dia ikhlas lah ketika menyampaikan tersebut, bukan dalam keadaan amarah ketika nak berkongsi ilmu tu pada kita. Siapa-siapa apa-apa benda pun kalau
kalau penyampaian dalam bentuk amarah memang tak akan sampai pada pendengar. Sebab dia hanya emosi. Sebab tu korang kena pandai juga tackle korang punya lecturer, tengok kalau dia mood nampak tak baik ke, pandai-pandai lah main tarik tali agar lecturer tidak uh, terbawa-bawa rasa marah dia. Biasalah guys, girls, manusia. Sometimes ada upside and down. Korang pun macam tu juga. Korang pun dalam life korang mesti pernah terlepas cakap dekat somebody sampai terlukakan hati orang tu. Kan? Korang mesti pernah buat salah. Korang mesti pernah buat dosa. Sama juga dengan saya. Kita semua insan-insan yang berdosa. So, sama juga dengan orang lain. Orang lain pun ada tendensi untuk buat silap atau buat salah. But it's okay lah. Teruskanlah memberi hormat kepada orang yang menyampaikan ilmu supaya ilmu itu lebih berkesan di dalam hati dan fikiran masing-masing. Dan lebih rasa senang untuk kita yalah, bila kita dapat ilmu daripada lecturer yang memang kita dapat rasa dia sayang kat kita, berbeza dengan kita dapat ilmu daripada lecturer yang marah dekat kita. Itu pun berbeza juga. Kita sendiri dapat rasa benda tu. So penting sebenarnya untuk terus jaga adab dan jaga akhlak ketika menerima ilmu daripada orang yang memberikan ilmu. Semoga membantu. Bagi soalan terakhir, soalan daripada sahabat saya, bagaimanakah cara yang terbaik untuk mengelakkan diri daripada mengantuk semasa kelas online? Macam mana itu? Discover lah sendiri. Discover sendiri. Try minum, ada orang dengan minum teh tarik, dia segar. Ada orang dengan minum French rose, which is me. Saya minum kopi 3-in-1 tu. Yang French rose tu best. Siapa-siapa pun nak kopi, kita promosi. Tapi saya bukan ambassador dia lah. Saya tu peminat dia. Kopi French rose yang salt caramel latte. Sedap. Korang boleh cuba. Dia buat kita segar juga, rasa refresh. Ada orang dengan minum 100 plus buat rasa segar. Tapi yang pasti, ni tips paling saya rasa perlu untuk saya sampaikan, ialah tidak overmakan. Tidak overmakan. Kalau korang overmakan, memang perut akan sengkak, oksigen akan kurang, jadi tak sampai ke otak. Confirm ngantuk. So means that kalau contoh kelas waktu pagi kan, breakfast hanya sekadar yang cukup untuk perut. Bukan breakfast macam waktu makan tengah hari. Atau waktu makan malam. Ya, rata-rata kalau ulama kita pun macam tu juga. Tengoklah, jaga makan, jaga minum. Tak nak makan banyak, tak nak minum banyak, nanti spend masa dekat tandas. Ulama kita. Maksudnya apa? Maksudnya ramai banyak kisah garapan dari ulama kita tentang makan dengan minum. Mereka kurang minum. Dan itu menyebabkan diorang sentiasa bila perut dalam keadaan tak comfort, memang akan sentiasa buat kita hidup lah. Buat kita alive berbanding ngantuk. Jadi ini tips yang saya rasa berguna and practical, boleh cuba. Is jaga pemakanan. Maksudnya ada certain level of pada waktu tu korang kena makan hanya sekian-sekian portion. Dan minum sekian-sekian portion. Dan tidak over on makanan ataupun minuman supaya tak mengantuk. Tapi certain portion perlu juga untuk mengekalkan kesegaran tu. Sebab itu korang kena ambil lah, consume lah yang sewajarnya. Yang penting jangan over. Bila over then itu yang berlaku. Oksigen tak sampai ke otak. Ngantuk. Kurang. Jadi sebab tu kalau selalunya kita tengok macam cikgu jasmani kita, pendidikan jasmani kita, dia akan ajar tarik nafas, lepas. Nak bagi semua bahagian organ semua dapat oksigen.
dan baru kita akan segar, betul? Momentum. Okay. Nampaknya masa pun telah mencubui kita pada waktu ini. Sekiranya ada soalan yang kami terlepas pandang, amat kami meminta maaf. Terima kasih diucapkan kepada Dai Wan di atas ceramah yang disampaikan sebentar tadi. Bagi banyak yang kita boleh ambil dan amalkan. Syabas kepada para hadirin hadirat yang dirahmati sekalian atas kesabaran dan perhatian yang diberikan sepanjang majlis berlangsung. Terima kasih diucapkan kepada Dai Wan atas kesudian menyampaikan ceramah pada hari ini. Untuk mengakhiri majlis kita, sudahi dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Subhanakallah walhamdulillah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Baik. Terima kasih semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Sehingga kita bertemu lagi. Saya rindu lah saya pergi ATM Pasir Gudang. Lama dulu. Maybe one day saya teringin untuk kembali. Yelah, sekarang rata-rata jemputan banyak yang ODL. Banyak yang live. And then to be honest, saya rindu untuk hadir. Bertemu dengan semua. Sebab saya memang paling banyak jemputan adalah pelajar-pelajar seperti kalian, university students. Sampai ke hari ini tak putus. And saya rindu sebenarnya untuk ada ke tempat korang lah, macam dulu. Berarti yang Pasir Gudang saya selalu je datang dulu. Time sebelum, lama dulu, time sebelum PKP. And thank you so much. Sekali lagi, jemput saya. Best lah. Alright. And take care. Jaga diri masing-masing. And please, ingat apa yang saya sampaikan tadi. And I do hope satu hari nanti kita jumpa dekat luar. Kalian dah jadi seorang yang saya hormati. InsyaAllah. Thank you Amir. Thank you Amir sebab rindu saya. Amir cumi-cumi. Okay, fine. Okay, baik. Terima kasih Wan. Thank you so much. Sama-sama. Hanisa Syairah, thank you so much. Sehingga kita bertemu lagi guys, girls. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeong. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.